the ground. Walk on the ground. But it's still enough for you guys. I'm gonna help you. ¿Qué pasa? Apa masa dia kan? Yang kau buat sama kau. Kalau kena apa tu mana mana? Wait, betul? वो कभी आपसे मिलने आ गए उसको लगा वो खाना खाने आ रहा है वो दोनों बच्चे